Okay. Luxury. Luxury by St. Thomas. ก็สารยาค่ะฟูลจะต่อยอะไรมันบอกไอ้หรอมันบอกไอ้หรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันบอกไอ้หรอไม่เอาฟูลทำไมโดนต่อมึงก็มึงค่ะลักซี่ไว้ลักซี่ไปเซนต์โทมัสสาวรอเขาบอกลักซี่ยังเซนต์โทมัสสาวรอค่ะ Oh my god, oh my god. Very beautiful. Very beautiful. Buru-buru. Isinya katong tinggal deh. Buru-buru sabdalai. Very very nice thaw. Very very great nafa. Asta kongla sa thego tumi. Kamu kau mungkin tak sih. Wow. Bawa jumpai rot ni baru kehat dukan tu. Apa mah nak sih? Baru nak pergi ke tempat tu nanti sih. Kau rot nih thaw video. Mucuy. Abelakos kokroy, sih penalti cakap apa? Pehal le. Thai ni safety safety dia mah.